Assalamualaikum dan selamat pagi cikgu ucapkan kepada semua anak-anak didik. Apa khabar hari ini? Cikgu harap semua dalam keadaan yang sihat dan baik ya. Okey, apa ada yang tidur lagi? Astaghfirullahaladzim. Okey, siapa yang tidur tu bolehlah tepuk-tepuk sikit pipi-pipi. Pergi minum air, gosok gosok gigi, basuh muka. Lepas tu boleh sambung balik tengok video ni. Okey, macam yang cikgu janjikan pada sesi pembelajaran yang lepas, cikgu akan menerangkan tentang cara pengiraan faedah mudah dan juga faedah compound. Okey, mari kita refresh balik. Apa itu faedah mudah ataupun dan apa itu faedah compound? Ada yang dah lupa ke? No, God, please, no! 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 Kalau dah lupa tu, tak apa. Kita ingatkan balik. Okey. Faedah mudah dan faedah compound. Faedah mudah ialah sejumlah wang yang diterima setelah seseorang menyimpan di wang di bank dalam tempoh tertentu. Okey, faedah mudah ni kita dapat pada akhir tahun yang kita simpan tu. Okey, kalau kita simpan tahun 2021 katakan. Masa awal bulan, awal tahun pada tahun pada bulan Januari. Kemudian faedah mudah kita akan dapat pada bulan 12 tahun 2021. Oh my god. Wow. Okay, itu faedah mudah. Okey. Faedah compound ialah faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul setiap tahun. Okey, faedah compound ni dia akan berganda, berganda dan berganda. Sebab itulah dia menggunakan faedah yang terkumpul. Okay, untuk lebih jelas, kita tengok slide yang seterusnya. Ya. Okey, cara pengiraan faedah mudah. Faedah mudah jumlah wang. Okey, ni cikgu dah terangkan tadi. Okey, pendek kata faedah mudah ni ialah jumlah simpanan tahun tertentu. Okey, contoh tahun tu awak simpan 1,500. Okey, peratusan faedah ni bank bagi, ini bank yang tetap kan ya, peratusan faedah mungkin 2%. Ok, jadi 1,500 darab dengan 2%. Ok. Ok, yang B pula ialah faedah compound. Faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul setiap tahun. Ok, senang cerita, jumlah simpanan tahun tertentu, okey, tambah faedah mudah. Okey, faedah mudah ni faedah yang daripada yang tahun lepas. Okey, faedah daripada tahun lepas. Okey, bawa pada tahun ni, kita tambah dengan jumlah simpanan. Okey, lepas tu kita darab dengan peratusan faedah. Dan kita akan dapat jawapannya. Okey, mungkin baca ni kita tak berapa faham, betul tak? Okey, relax. Okay, relax. Jangan pening. Okay, kita tengok macam mana cara pengiraan dia. Okay, kita bagi situasi. Okay, kita tengok situasi ni. Sarah mendepositkan. Mendeposit ni maksudnya dia memasukkan duit. Okay, dia menyimpan duit. Okay, Sarah mendepositkan sebanyak RM1,000 di sebuah bank. Okay, kira faedah mudah dan compound jika kadar faedah yang diberikan ialah 2%. Okey, ini kira faedah mudah dan faedah compound. Okey, soalan dia mesti akan bagi kadar faedah. Okey, kadar faedah yang diberikan ialah 2%. Jadi, untuk senang cerita, kita buat dalam bentuk jadual supaya awak boleh nampak dengan jelas ya. Okey. Faedah mudah, macam cikgu pernah sebut, faedah mudah ialah faedah yang kita dapat pada tahun pertama. Okey, tahun pertama kita boleh anggap sebagai faedah mudah. Jadi faedah compound ialah faedah pada tahun kedua dan tahun ketiga dan seterusnya. Ini cikgu buat sampai tahun ketiga je sebenarnya. Awak boleh buat sampai berapa tahun pun, okey? Nak sampai 10 tahun boleh, nak sehingga 15 tahun, 20 tahun, 100 tahun pun boleh, okey? Jadi ini cikgu tunjukkan contoh. Okey. Sarah mendepositkan sebanyak RM1,000. Okey, maksudnya
baki awal tahun dia, maksudnya awal tahun tu dia masukkan RM1,000. Okey, kadar faedah dia ialah 2%. Okey, 2%. Sekarang kita nak cari nilai faedah dan juga baki akhir tahun. Okey, pertama sekali kita kena cari nilai faedah. Okey, macam mana nak cari nilai faedah? Okey, baki awal tahun, iaitu duit yang dimasukkan, mula-mula dimasukkan sekali darab dengan kadar faedah. Okey, 1,000 darab dengan 2%. Okey, ingat lagi tak peratus? Tak ingat juga. No, God, please, no! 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 Okey, kalau tak ingat, tengok nota-nota sebelum ni. Okey, rujuk balik buku teks ni, macam mana nak buat. Okey, cikgu tunjukkan juga. Okey, 2% ni kita tukar, dia jadi 2/100. 2% ni dia sama ertinya dengan 2/100. Okey, ingat ya. 2%, 2/100. Okey, kalau 3%, 3/100. Kalau 40%, 40/100. Okey, jadi situasi kat sini 2%. 2/100. Jadi kita darabkan 1,000 darab 2/100. Okey. Situasi kat sini, kalau kita mendarab dengan pecahan, okay, sorry ya, dengan pecahan, okay, kita ada dua operasi. 1,000 darab 2, kemudian bahagi 100. Tapi di situasi yang kita dapat ni, sebenarnya kita boleh potong ya. Okey, mana benda yang kita boleh potong? Okey, sifar-sifar ni kita boleh potong dengan nombor dekat sini. Okey. Tapi kalau dekat nombor sini ada 1114 ke, 1516 ke, okay, kita tak boleh potong. Kita tak boleh potong. Tapi sebabkan di sini kosong-kosong sama dengan kosong-kosong di sini, kita boleh potong. Potong ni memudahkan untuk kita mendarab. Okay? Bila kita dah potong, nombor ni terhapus. Okay? Okay, jadi 10 darab 2. Eh, kenapa jadi 2? Mana 1 yang kat bawah ni? Okay, ingat ya. 2/1. Okay, dekat sini ya. 2/1 bersamaan dengan 2. Okey. 2/1 sama dengan 2. Okey, sama juga kalau 3/1 sama dengan 3. Kalau 500/1 okey, bersamaan dengan 500. Kalau 50/1 bersamaan dengan 50. Okey, apa-apa je nombor per dengan 1 dia akan jadi nombor terbalik. Okay, contoh situasi ni 2/1. Dia akan jadi 2 balik. Okay? Okay, sebab kita dah potong ni, 100 ni. Dah potong kosong-kosong, kosong-kosong dekat sini. Jadi yang 1,000 ni pun dia jadi 10. Sebab kosong-kosong ni kita dah potong. Okay, 10 darab 2. Okay, RM RM10 darab 2. Kita dapat RM20. Jadi RM20 ni ialah nilai faedah dia. Okay, nilai faedah dia ialah RM20. Jadi, dekat kotak yang terakhir ni, baki akhir tahun, macam mana kita nak cari? Okey, 1,000 tambah RM20. Okey, 1,000 ni baki awal tahun ya. Yang mula-mula Sarah masukkan duit tu, 1,000 tambah nilai faedah. Nilai faedah ni bank yang bagi ya. Okey, bank bagi. Di akhir tahun, bank akan bagi. Okey, 1,000 tambah RM20. RM1,000 tambah RM20, kita akan dapat RM1,020. Ha, itu untungnya simpan dalam bank. Kita dapat faedah, okey? Dalam untuk, mungkin dah, kalau bank dia ada istilah dia. Dalam untuk dividen, bonus dan sebagainya, okey? Okey, selesai untuk tahun pertama. Tahun pertama ni kita kenali juga sebagai faedah mudah. Okey, sekarang ni kita nak buat tahun kedua, ya? Okey, kita dah masuk faedah compound. Okey, tahun kedua. Tahun kedua, ini kita andaikan Sarah ni dia tak masukkan duit, okey? Dia tak keluarkan duit, dia tak masukkan duit. Dia biar saja duit dia dalam bank. Okey, tahun kedua, baki awal tahun ialah sebanyak RM1,020 eh. Sebab tahun yang pertama tadi, baki awal tahun dia RM1,020. Masuk tahun baru, okey, dia tak masukkan duit. Dia biar aja duit yang sama. Okey, duit yang sama tu dia dah tambah RM20. Sebab kita dapat faedah daripada tahun yang pertama.
Okey, tahun yang kedua duit dia dah jadi RM1,020. Okey, ini bukan magic ya. Bukan skim tipu-tipu. Ini betul punya sebab ini pengiraan yang betul ya. Nice. Okey. Tak baki awal tahun dia dah ada RM1,020. Okey, baki awal tahun ni kita ambil daripada baki akhir tahun tahun sebelum ni. Okey, RM1,020. Okey, macam mana kita nak dapat nilai faedah? Cara yang sama juga macam kita buat untuk tahun pertama. Betul ya? Okey, RM1,020 darab juga dengan 2%. 2% ni kita tukar. Okey, RM1,020 darab 2/100. Okey, kat sini kita boleh potong ya. Potong. Okey, kenapa kita tak potong 2? Sebab pasangan dia dekat sini, kita tak boleh nak potong 2. Sebab dia mesti sama. Kalau potong kosong, kena potong kosong kat sini. Sini kosong tapi dekat sini 2. So, kita tak boleh nak potong sesuka hati. Okey. Dia akan jadi RM102 darab 2/10. Okey, macam cikgu cakap tadi, kalau operasi darab dengan pecahan, kita bukan darab je, kita kena bahagi juga, okey. 102 darab 2, kemudian bagi bahagi dengan 10. Okey. 102 darab 2 kita dapat 204 ni ya. Kita dapat jawapannya 204. Kemudian lepas kita selesai darab ni, kita bahagi dengan 10. 10 ni ya. Yang 10 bawah ni kita bahagi. Okey, 10 ni ialah nombor ajaib. Oh my god. Wow. Okay, ingat lagi tak? Tak ingat juga. Oh. Okey, cikgu ingat dengan nombor ajaib. Kalau kita bahagi dengan nombor ajaib, kita hanya gerakkan titik perpuluhan. Okey, tapi tak ada titik perpuluhan kan? Okey, jangan risau. Setiap nombor ada titik perpuluhan. Okey, 204 ni terletakkan di hujung. Okey, kemudian kita gerakkan satu langkah ke kiri. Kenapa gerakkan satu langkah ke kiri? Okay, sebab bahagi, kita kena gerak ke kiri. Satu langkah sebab 10 ni ada satu sifar sahaja. Jadi kita gerakkan ke kiri eh. Kiri tangan awak, kiri tangan cikgu. Okey. Jadi jawapan sekarang ialah RM20.40. Okey, faedah untuk tahun kedua dia jadi RM20.40. Okey, baki akhir tahun kita tambah nilai faedah tambah dengan baki awal tahun. Tahun kedua ya, kita buat tahun kedua. Okey, kita akan dapat RM1,020 tambah dengan RM20.40. Ni nilai faedah ya. Ini patut 40 sen ni. 40. Okey. Kita akan dapat RM1,040.40. Okey, ni untuk tahun kedua. Okey, kita tengok pula macam mana nak buat tahun ketiga. Okey, tahun ketiga sama juga proses macam tahun kedua. Okey, ini proses ni berulang. Dengan pengiraan yang sama. Okey, tapi nombor je berbeza. Okey. 1040 ni tahun kedua. Tahun ketiga kita ambil juga ya untuk baki awal tahun ketiga kita ambil RM1,040.40. Okey, kita ambil daripada akhir tahun. Okey. Okey. Kita darab juga dengan 2%. Jalan yang sama. Okey, jalan pengiraan yang sama. Okey. Okey, RM1,040.40 darab 2%. Okey, darab dengan peratus, kita tukar. Okey, RM1,040.40 darab dengan 2/100. Okey, kita terus darab ya. Mana dapat RM2,080.80 ni? Okey, ini daripada RM1,040.40 darab 2. Okey, darab 2 kita dapat RM2,080.80. Okey, ini sepatutnya kosong kat sini. Okay. Kemudian kita bahagi dengan 100 dan jangan lupa 100 ni nombor ajaib. Jadi gerakkan titik ke kanan. No god please no. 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 Bukan ke kanan. Kita gerak ke kiri sebanyak 50 kali. Bukan. Okey. Bukan 50 kali. Bahagi dengan 100, gerak ke kiri sebanyak 2 kali. Kenapa 2 kali? Sebab 100 ni ada 2 sifar.
Jadi kita gerakkan titik perpuluhan. Okey, ni ada titik perpuluhan, kita gerakkan 2 kali 1, 2. Jadi jawapannya berapa? Jawapannya 8,000. Salah, bukan 8,000. Jawapannya ialah RM20.81. Okey, RM20.81. Okey, mana dapat 81 sen ni? Nombor 1 sen ni sebab kita genapkan dia kepada sen yang terdekat. Okey. Kita genapkan kepada sen yang terdekat sebab tu kita dapat 81 sen. Okey. So, nilai faedah untuk tahun ketiga ialah RM20.81 sen. Okey, baki akhir tahun cari yang sama juga. Faedah tambah baki awal tahun untuk tahun ketiga. Okey, macam ni. RM1,040.40. Okey. Tambah dengan RM20.81, kita akan dapat okey, kita akan dapat RM1,060.81. Okey. Sebenarnya bukan berhenti tahun ketiga je. Cikgu dah cakap tadi kan? Kita boleh buat tahun keempat, kelima, keenam, ketujuh, keseratus, keseribu. Okey, semuanya boleh. Okey, dia nilainya akan bertambah, bertambah dan bertambah. Okey, kita tengok situasi yang kedua pula. Okey, Firavin mendepositkan sebanyak RM20,000 di sebuah bank. Kira faedah mudah dan compound jika kadar faedah yang diberikan ialah 1.5%. Okey, jangan risau, cara yang sama juga. Okey, nombor dah besar. RM20,000 tadi 1,000 je kan? Ni RM20,000. Jangan risau, okey? Jangan risau. Cara dia tetap sama. Okey, kita tunjukkan jadual dalam kotak ni. Okey, baki awal tahun, kadar faedah. Okey, sama juga kita darab. Tukarkan kepada peratus. Okey, potong. Potong. Okey. Okey. Dapat 300. Okey. 200 dah 1.5 400. Jadi baki akhir tahun 20,000 tambah 300 jawapannya 40,000. Eh bukan 40,000, 2,300. Okey, tahun kedua pertama kita ambil daripada baki akhir tahun-tahun pertama 20,300. Kemudian kita darab dengan 1.5. Okey, kita darabkan 1.5, kita tukar per peratus jadi 1.5 per 100. Kita potong sebab kita boleh potong. Okey, ada pasangan dia. Okey, kita akan dapat ni. Eh, mana pergi 1? Ingat kan apa cikgu cakap tadi? 1.5 per 1 akan jadi 1.5 juga. Okey, so kita tak perlu tulis per 1. Okey. Kita terus darab, okey? Kita terus dah darab 20,300 darab 1.5 kita akan dapat RM304.50. Okey, inilah nilai faedah tahun kedua. Okey? Jadi baki akhir tahun kita tambahkan 20,300 tambah RM304.50. Eh, 3,000 pula, sorry. Aduh, cikgu pula silap. Okey, 20,300 tambah RM304.50. Okay, kita dapat RM20,604.50. Okey. Okey, kita tengok tahun ketiga. Kita sama juga ambil baki akhir tahun. Kita darab dengan 1.5. Tukarkan jadi peratus. Okey. Dekat sini kita tak boleh potong ya. Cikgu terlupa tadi nak ingatkan. Okey, lepas titik perpuluhan, walaupun ni kosong dan ini kosong, kita tak boleh sesuka hati potong. Okey, lepas titik perpuluhan je. Okey, lepas titik perpuluhan, kita tak boleh nak sesuka hati potong. Okey, okay, kita teruskan sahaja. Okey, kita terus darab. RM20,604.50 darab 1.5. Okey, darab tahu kan? Okey, kalau tak tahu, tengok nota yang sebelum ni. Okey. RM20,604.50 darab 1.5 terdapat RM30,906.75. Okey, kita dah dapat jawapan darab, barulah kita bahagi dengan 100.
Okay, bahagi dengan 100, kita gerakkan titik perpuluhan sahaja. Okay, gerakkan titik perpuluhan ke kiri. Kiri sebanyak 2 kali. Okay, kali ini betul, bagus. Okay. Kita dapat jawapan RM309.07. Okay, ini ialah nilai faedah untuk tahun ketiga. Okay. Jadi baki akhir tahun ialah RM20,604.50 tambah RM309.07. Jawapannya ialah, cuba teka. Lambat. Okey, jawapannya ialah RM20,913. Sorry. Alamak, silap. Lagi. Okey, jangan risau. Kita betulkan RM20,913. RM57. Okey. Okey, cikgu akan bagi jawapan. Cikgu akan bagi jawapan. Cikgu akan bagi soalan di Google Form. Okey, dan awak akan jawab soalan tersebut. Okey. Pastikan jawab. Okey. Dan tolong jangan guna kalkulator. No, God, please, no, no, no. Cikgu tahu ada yang guna kalkulator. Okey, jadi sekian sahaja. Cikgu ucapkan terima kasih kerana telah menonton. Dan cikgu harap supaya awak boleh faham. Dan cikgu sudahi dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.